tindakan lewat rakan-rakannya turun mengawal benteng pertahanan. Kini wajah serangan pasukan negara dilihat mula menyala. Hardy, percubaan lancar, gol! Hardy Jaffa menjaringkan gol pertama pasukan Malaysia pada minit yang ke-12 paruh masa yang kedua. Satu sepakan melencong yang mengembirakan ribuan penyokong-penyokong pasukan Malaysia di Stadium Shah Alam. Muhammad Hardy Jaffa meletakkan pasukan negara kita mendahului 1-0. Kita perhatikan sekali lagi, bermula melalui lontaran ke dalam Hardy. Perhatikan satu swing yang begitu cantik menewaskan Lionel Lewis. Menarik percubaan daripada sebelah tepi Hardy Jaffa.